Dia bawa zombie besar, guys. None of you will escape. Alamak. Guys. Careful. Zombie ni kuat, guys. Ya Allah. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Dan hari ni Horangi akan main game Camp Walker Game Story. So, ramai yang dah menunggu kali ketiga jumpa Hora Eagle Storm 907, Ideal Gaming Go, First Time Hora ONG, Seed Tapper, Naisha 5108, Horangi Tunggu, Zulu Add Aku Please, Adam Empire, First Time Join. Hai, yang mana First Time Join, Horangi minta maaf ke sebab server ni juga kecil. Jom kita mulakanlah Horangi Lobby 1. So Horangi akan tekan join, mesti ramai yang tekan join. Okay, jom kita mulakan. Okay, Zulu dah masuk. Okay, ramai yang dah masuk. Okay, kita dah masuk ke dalam game. Nama game ni adalah Camp Walker, game berkisahkan dengan game zombie lah. Dave Dean present Camp Walker Story, enable for full gameplay experience. Okay, kita tengah tunggu. Kita tengah tunggu loading player. Wow, cepat. Created by Mark Dean. Okay, ramai ya developer untuk buat game ni. Ini adalah intro permulaan. Okay, orang yang berlupa buka chat. Hai Hora, hai Zulu, hai Kandar 124. Hora, tadi Ali bayar 30 robots nak revive. Alamak Ali, lama Zulu tak join Hora. Tadi sebenarnya Hora ni dah record, tapi dia masalah dia server connection ada problem. So Hora ni terpaksa record balik sebab dia mengganggu story tu, dia agak lag, so tak cantik. So Hora ni terpaksa record balik lah game ni. Okay, say my name. Hi Ideal Gamingo. Hora ni minta maaf yang mana join yang pertama kali tadi. Sebabkan ada masalah teknikal, orang ni terleave connection sebab dia ada internet problem sikit. So kesian Ali. Alamak Ali, sayangnya. Jangan jangan riba. Hey newcomer, I'm Scott. I'm sort of the hit guy around here. Okay, mana Scott? Ini dia Scott. Okay, if you all want to stay safe at our camp, you will have to prove your worth and do some work around me. Kita boleh buat lah kerja-kerja. We put this camp together to stay safe from what's out there before you all get to work. Take a moment to look around. Okay, kita akan tengok. Hora, 30 robots beli revive tadi. Ali, minta maaf orang ni. Bukannya ni tau, leave connection sebab ada masalah technical sikit. Sama tadi aduh, kenapa orang ni tadi lag tau sebenarnya, tak betul nak bergerak. Aduh. Okay, kita sekarang ada server baru. Orang ni minta maaf yang mana server mau join yang pertama sekali. Hora, record ke Zin Sheros? Okay, record. Okay, orang ni dah tahu kita kena explore dulu game ni, tempat-tempat camp ni. Ini camp kita. Nanti kita kena lawan dengan boss zombie lah. Sebab tadi orang ni lag gila tadi, so terpaksa record balik. Okay, ini zombie yang diorang tangkap. Walker ni dia merujuk pada zombie. Ini trainer sedang exercise. Great, now that all you know the lay of the land, we can get to work. Okay Scott, boleh Scott, kita boleh bekerja sekarang Scott. What sort of work? Kata DD underscore niche. Apa sangat kerja dia yang kita kena buat? We have recently had to defend ourselves against a few hordes of walker. Kata Scott. Okay, kita kena lindung daripada Scott lah. Okay, Hora record ke? Menari Zulu. Zulu. Hora, say something. Hi. Tak ada emote. Alamak. Boleh kita ni. Okay, jom. Kita cari kayu guys. Kita cari kayu. Aduh, orang ni berasa bersalah sebab yang mana yang guna robot tadi untuk revive. Sebabnya, apa, yelah, orang ni ada masalah technical. Memang sangat-sangat lag. So, jadi orang ni terpaksa rekod balik untuk gameplay yang sangat cantik lah. Okay, mana lagi kayu? Kita lagi jumpa. Okay, kita dah boleh bercakap dengan Scott. Semua dah jumpa kayu-kayu. Type E underscore E dance Kandar 124. We found all the plank. We need to, let's talk to the Scott. Okay Zulu, terbaik. Thanks. Zulu really laju jumpa it. Thanks, I really appreciate it. What should we do with this now? Apa yang kita nak buat sekarang dengan kayu-kayu yang banyak ni Scott? Apa yang kita nak buat ni sekarang ni? Let's look for Ellie. She will tell you what to do with them. Okay guys, game ni, story ni dia ada voice over. So ini something yang ni pula dalam game story. Where can we find her? Dekat mana kita nak cari Ellie tu? Kata Ideal Gaming Bro. Zulu, tepi sikit, aku nak SS pula. Silakan. She is usually on watch at the bottom of the hill. You can find her there. Okay, dia tunjuk arah untuk cakap dengan Ellie. Dia tunjuk arah ni, anak arrow ni.
TD Nish. Yang mana nak SS? Walau orang ni duduk diam, silakan, silakan. Oh ya, kita dah jumpa Ellie. Dia duduk memerhatikan zombie-zombie sebenarnya. Ellie, is that you? Scott sent us over here with this wooden plank. Dengan kayu-kayu yang banyak ni, Ellie. Hey there, about time the plank got here. I asked Scott to let collect those hours ago. Oh, dia dah suruh Scott cari kayu tapi dia tak nak buat eh. Scott ni malas eh. Now that you are here, I guess you can help me put them up. Boleh je Ellie, kita orang boleh tolong Ellie. Hora, sama. Weh, sama tinggilah dengan Kanda. Sure, what do you need us to do? Kata Ali. Apa, Hora nak SS, silakan, silakan. Yang mana nak SS, silakan. Oh, ini dia, dia orang SS sebelah api. Hora, mana robot saya? SS. Ini yang mana ni, mesti jadi hantu dalam masuk dalam mimpi. Orang ni nak robot, nak robot. Okay guys, jom kita pasang kayu. Kita kena pasang tembok supaya sebagai pelindung daripada apa? Zombie-zombie lah. Zombie-zombie. Yang mana tak ada. Jangan masuk mimpi orang ni. Orang ni nak tidur dengan aman. Okay guys, mana, okay. Oh, macam tu je. Dibina kayu eh, tembok untuk halang daripada apa, zombie kan. Okay, jom kita pergi ke Ellie balik. Hora, hai, pistol air. Ini pistol betul Ali. Pistol betul Ali. Wow, that was fast. We sure could use pair of hand like you before the incident. Tak ada masalah Ellie, boleh je guna hikmat kita orang. Kita orang, the incident, what are you talking about? Pernah berlaku lah tu. Walker pernah masuk camp tu lah tu. For why now? Another camp has visiting us and demanding 50% of our resources, and they will attack us. So camp-camp lain pernah datang kat camp ni. Diorang minta bahan-bahan makanan, bahan mentah, bahan survival. Dan kalau tak, kalau diorang tak bagi, diorang kena attack tau. Oh, sampai setahun dah benda ni. Diorang pun dah penat dah dengan benda ni berlaku. They sound like punk. Let us help you fight back. Kandar nak lawan balik ni, Kandar. Weh, cantik lah Ali hebat punya jaket ni kat belakang. Weh, memang cantik pakai dengan baju orang ni. Memang cantik. Of course, we'll show this guy not to mess with this camp anymore. Wah, Zulu bersemangat dia. Well, their camp is located at the top of the hill. Be careful. Okay guys, jom. If you make it in camp, look for a guy's name Rick. He's our undercover spy. He'll be able to help you. So kita kena cari Rick yang berada di camp tu sebagai dia apa ni, undercover spy eh. Okay, jom. Dan robotku hilang. Alamak Ali. Ali skip exam tau. Jangan tiru Ali, kesian Ali. Please girl, I was beaten by Walker. Oh, no one will take me in. Weh, dia kena gigit dengan zombie ni. There's not much we can do. Kita tak boleh nak buat apa. Terpaksalah kita kena bunuh dia. Kita kena bunuh si James eh. Orang ni dah sediakan pistol nak bunuh si James ni. Tak mati eh, sabar. Bunuh. Buat apa ni Zulu? Bunuh. Vote. Okay, kita kena bunuh dia eh. Okay, Ali eh. Orang minta maaf lah. Ali ni tak tahu kenapa dia sanggup ponteng exam semata-mata nak join orang ni. Okay, kita nak bunuh. Please. I understand. Please just show me a mercy, James. Sorry, James. I'm sorry, James. Oh, Zulu yang akan bunuh. Oh! Guy, dia mati, guy. Ya Allah, dia mati, guy. Zulu bunuh dia. Hello, camera. Hello, camera. Okay, guys. Jom kita naik bukit. Kepada Ali, good luck. Yang mana ada exam peperiksaan, orang yang ucapkan selamat maju jaya. Dan jangan tiru Ali, yang mana dia ponteng exam semata-mata nak join game. Exam lagi penting, Ali, eh. Okay, they don't have a front gate. Walker must not be attacking them somehow. Okay, ini dia. Oh, yang ni yang tak suka ni. Yang tu lah. Orang-orang ni tak suka part ni. Okay, they have 3 armed guard. What should we do? Okay, sneak pass. Sebabkan orang ni dah record tadi. Tapi ada masalah tinggal, terpaksa record balik. Okay, cantik lah baju Ali ni. Dia pakai macam ada jaket. Memang cantik. Macam bobo eh. Detour. Jangan detour. Mati kita Ali. Kantoi nanti. Alright, let's try to sneak pass the guard. Okay, jom kita sneak pass. Ideal pun handsome. Ideal tengok Ideal. Baju Ideal pun cantik eh. Wey, dia duduk tercongok. Okay guys, kita pakai baju guys. Ini ni, pakai baju sebagai penyamar eh. Aduh. Okay, Zulu. Zulu. Kandar. Kandar ni teringat lah macam nak makan nasi kandar lah orang ni. Hope everyone put on an outfit. Let's sneak past the guard. Okay guys, jom. Okay guys, cepat guys. Masa berjalan guys.
Kita kena tembak. Nak apa ni? Jalan-jalan. Kita kena menyamar. Jangan tembak guard tu. Kesian guard tu tak bersalah. Hey, hey you, where do you think you are going? Alamak, guard ni nampak kita pula. Kantoi ah. Hey, it's okay. They are with me. Ha, ni je rupanya Rick. Okay, kita dah jumpa Rick. Look, I'm sorry, but strangers are not allowed in a camp. Oh, dia tak bagi orang luar masuk camp ni eh. Well, what can they do to be allowed in? Apa kita boleh buat? Kata Rick lah, untuk dia orang boleh masuk ni kan? Yeah, there's one thing. I dropped my bow around the camp. I cannot find it anywhere. Dia ada tertinggal bow dia. Perfect. They will get the bow for you. Ambil baju. Okay, kita kena cari bow. Find the guard bow. Mana bow dia ni? Tadi ada orang jumpa. Kat situ ada bow dia. Tu. Ya Allah, Ali. Aidil jumpa. Aidil. Terbaik, Aidil. Aidil, okay, wow, you actually found it. Senang je. Awak tu tak nak cari guard. Malas betul dia. Dia suruh cari. Alright guys, we have to find Duncan. He's the head guy around here. Okay, jom kita masuk. I can break through this door. Well, I'm going to need some cover from Walker. Light them up. Alamak, Walker, zombie ni dah serang. Nampak besar. Cari guna hidung. Menipu senang je ke? Eh, attack guy. Ui, bahaya guy. Attack. Okay, kita ada masa 80 saat. Kita kena attack. Hati-hati. TD ni, hati-hati. Ui, bahaya. Zulu. Bunuhlah demon tu Zulu. Awak kan Tanjiro Zulu. Wah, jauh orang kita kena. zombie attack kita ni. Bahaya ni. Wih, power lah diorang. Guard ni tak buat apa-apa. Bunuh tu tengok je. Malas lah guard. Dia tak tolong kita pun untuk tembak. Okey, kita ada lebih kurang masa 52 saat untuk kita tembak-tembak. Mempertahankan Rick. Orang kita kena. Tak guna orang kita kena. Terkena pula kan. Masya Allah. Hampir-hampir terkena. Okey, 35 saat sahaja lagi. Nyawa orang ni. Ada separuh saja lagi guys. Ya Allah. Bahayalah, zombie-zombie ni memang kuat betul eh. Bukan jalan kalang zombie ni eh. Bukan main-main eh zombie ni. Zombie yang bukan biasa-biasa eh. Zombie yang luar biasa kita dapat tengok ni eh. Tembak. Wih, 15 saat lagi kita kena bertahan. Tembak semua zombie tu. Cepatlah Rick. Pecahkan tembok tu Rick. 10 saat saja lagi. 6. Okey, 5. Okey, 4. 3. 2. 1. Okey. Jom. Come on. Okey, kita masuk sewer. Mana sewer? Masuk dalam ni. Okey, Duncan masuk dalam ni eh. Mana? Kita kat bawah ni eh. Mana ni? Okey. Kita kena cepat. Whoop. Masuk. Masuk. Muah. You made it too easy. It's not even a challenge anymore. Cheese King Rick. Rupanya Rick ni pengkhianat. Dia adalah, wait Rick, you are the one attacking our camp. Why you do this? Tadi orang ni lag dekat yang tembak-tembak tadi. So yang ni orang ni baru sambung balik lah. I don't have to explain myself. Rupanya Rick, jeez, dia bawa zombie besar guys. None of you will escape. Alamak. Gaya. Careful. Zombie ni kuat guys. Ya Allah. Careful. Tembak. Ui. Bahaya. Zombie ni memang sangat bahaya eh. Tembak dia. Wih, kita kena pergi sama. Hati-hati guys. Lompat itu adalah perlu. Woi, tembak dia. Woi, nyawa dia banyak guys. Nyawa dia banyak. Okey guys, tembak dia. Nyawa orang ni kena. Hisman backup. Take them out. Woi, dia ada backup guys. Banyaknya backup dia. Ya Allah. Woi, banyak weh. Woi, kita kena cepat. Okey, nyawa dia dah berkurang kan. Okey, kita boleh. Boleh. Wih, nyawa orang ni, nyawa ikan dah ni. Backup orang ni. Wih, nyawa dia boleh increase ke? Wih, masa 1000 lagi OP dia, nyawa dia. Wih, banyak lagi. Okey, Mega Walker ni agak susah sebenarnya. Tengok, nyawa dia boleh naik lah, guys. Ya Allah, macam manalah nak survive ni. Masanya mati ni. The bomb. Orang ni teruskan attack kepada zombie-zombie. Nyawa orang ni makin berkurangan sebenarnya. Okey, terus attack dia. Okey, 1000 dah makin berkurangan lah. Mega Walker 900. Teruskan attack. Kita hampir-hampir. Kita boleh menang. Attack je.
600. Oh, nyawa tu. Oh, oh, nyawa. Okey, sikit lagi. 300 lagi. 200. Woo. Sikit lagi. Tembak. Wait, sikit lagi. Nyawa Mega Walker. No. This is not over. You will pay that for someday. Yeah. Orangnya tidak berputus asa. Orangnya berjaya kalahkan boss zombie tersebut. Yeah, SS jom. Woo. Ini dia, raksasa zombie. This is just the beginning. Bapak dia besar, guys. Zombie ni. Kita nak bunuh ni. Oh, to be continue. Oh. Ah, kita berjaya. Woo! Yeah, ideal. Zulu. Ah, susah betul nak kalahkan. Dia continue dia akan. Yang mana? Try discarded. Okay, kita return to lobby lah. Orang yang tak nak try discarded story tu. Kita cuba nanti. Okay guys, orang yang rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Orang yang minta maaf mana join yang orang yang terpaksa record balik ni sebab tadi ada lag sikit masa tembak-tembak dekat yang zombie masa nak protect Rick tu. Jadi yalah, kita berjaya kalahkan. Yang mana Hora? Return to lobby. Okay, orang yang rasa game ni sangat seronok. Tapi dia tak best. Dia tak best sebab dia ada voice over. Voice over tu macam kacau juga lah. Kita nak baca dialog sambil nak dengar. Jadi kalau tak ada voice over lagi okay kot game ni. Apa pun, kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Thank you.